thread ni sampai 3-5 cm sesuai untuk my V. Roof box ni kita ambil daripada kereta Velfire, lebih kurang kapasiti lebih kurang 600 liter. So kita try masukkan kepada Myvi untuk pergi camping supaya boleh letakkan barang lah. Roof rack ni saya pasang di Shah Alam. Nama kedai adalah Car Accessory Shah Alam. Roof rack ni dia heavy duty, boleh digunakan untuk mengangkut boat kecil atau barang-barang yang berat lah. Heavy duty lah. So disebabkan boat ini lebih kapasiti besar, so saya menggunakan, saya ambil menggunakan brand Newman lah, supaya lebih heavy duty, lebih tahan lah. Gambar masa pergi camping selepas pasang pot.